Alright, thank you. Yang lain cuba nak, mesti layan ke Netflix ni. Mana awak tahu saya tak senyum? 7 hari minta aku keluar, nak keluar pergi mana tu? Lawyer Brooks. Lawyer Brooks. Okay. Alright. Bila nak datang Terengganu? Saya dah datang dah. Awak yang tak jumpa. Sekarang ni time minum petang tadi. Mestilah dah lunch. Hello. Aduh. Mula tak lama. 7 hari minggu mula lama. Tak lama lagi. Ya, tak lama lagi. Bila nak datang Johor, tak ada jemputan lagi. Hello. Angry Bird. You ada FB, FB ke? Ada. Saya ada FB. Nama yang sama. Idris Khan. Tengah syuting ke macam? Kita wave sikit kat Idris Khan. Cakaplah selebu. Selebu? Selebiu? Abang, apa khabar? Khabar baik. Pulau Mechan. Bagi kata semangat. Semangat! Cah, tengah syuting, Cah. Dekat PD, Cah. Ampun tengah syuting, Andres. Aku tengah tunggu scene, bye. Ada lagi satu scene. Ang dah rap ke, Idris? Idris Khan. Thank you, Zaki Mustafa. Mufakal Yahya. Nama. Kantoi. Best. Mana Kak Syamila? Sweet sangat. Mana Kak Syamila sweet sangat? Tengah shoot cerita The Hotel Season 2. Saya kena isap vape ni, mana isap ukur? Apa pendapat isu Abang Fauzi Nawawi? Ha? Apa benda pula isu Abang Fauzi Nawawi ni? Saya bukan motivation ke apa, pakar motivasi ke, ataupun nak buat-buat, nak bagi-bagi pendapat pasal isu orang. Saya pun tak betul sangat. Jadi jangan tanya saya pasal orang lain, okay? Dekat dengan perbatasan Indonesia, SMA Malaysia. Apa tu? Waalaikumsalam. Nak try port? Ini adalah port baru daripada Vampire. Dia punya baru punya lah. Axo X Kit. Oh, terbaik, Cha. Mana Ukasha? Kalau saya tunjuk dia dekat belakang nanti kan awak terkejut pula. Ha, kenapa Ukasha kat katil saya kan? Ha. Ukasha kat bilik dia lah. Alang Boy, bila nak satu set? Saya ada 3 set sekarang ni. Macam mana? Alah, busang lah. Bagilah benda best sikit, Cah. Radio kot. Best sikit. Following your life. Dekat PD jemputlah singgah kedai nasi belauk Kak Ana kat Teluk Kemang. Oh, okey, insya-Allah, insya-Allah, insya-Allah. Pulau Maka terletak antara Malaysia dan Indonesia dan Singapura. Itu fakta geografi namanya tu. Siapa-siapa yang nak jawab SPM ke apa? Siapa ada PMR? Tahun ni ambil PMR. Pulau Makan kalau keluar dalam soalan dalam PMR, ya, terletak di antara Malaysia, Indonesia dan Singapura. Itulah Pulau Makan. Macan ke makan? Mana MK? MK Season 1. Season 2 MK kat, tapi Muhammad Kepeng. Thank you, Aina. Aina, okay. Lexus size discus. Ya, yeah, bukan apa Lexus Lily ke Lexus bunga-bunga lain, bukan, eh? Size discus.
PMR dah tak ada. Alamak. Sekarang ganti apa ya PMR? PT3. Saya kalau PT dulu adalah hari sukan. Nampak tu yang dah tua baik. Sama sekarang dah PT3 eh. Mana Wan Syamila? Ha, kan saya tunjuk dia kat belakang kan. Ha. Awak bagi awak buat apa? Buat fitnah lah nanti kan. Ha. Wan Syamila dekat KL lah. Makan petai tak? Soalan. Okay. Season 2 MK tak ada dah ke? Ada. Tapi MK Muhammad Kepeng. Bukan MK Keklik. MK Muhammad Kepeng. Tua pun handsome. Aduh. Berapa tua saya ni? Bang, posing 4 kali. Ah, dah. 4 dah. Cukup 4. Dah cukup 4 posing lah saya bagi tadi. Yang ni flavor mango. Jadi hero lah ni. Tak tahulah hero ke tak. Couple dengan Wan Syamila. Couple dalam movie ya. Bang, tolong sebut nama nama saya. Muhammad Syaiful Nizam. Happy birthday. Laju sangat. Lagi sekali apa tu? Pinjam topi kakak ke tu? Ha, bukan kakak. Saya tak ada kakak. Sebab ni eh, tak ada love ni kan. Asal lelaki tak ada pakai reban ke? Ah, saya ada kat hotel. Oh, macam busy je. Mana ada. Panggil je saya. InsyaAllah saya datang kat awak ambil gambar, ya. Abang ambil couple dengan saya. Bukan dengan Kak Lala. Ha, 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 ha. Alah, nak betul-betul dengan Wan Syamila. Awak pergi teks Wan Syamila. Eh? Yang nak saya dengan Wan Syamila tu, pergi teks Wan Syamila. Bercuti ke syuting? Syuting. Bang, pick up line macam tu. Saya dah tak bawa pick up. Saya sekarang ni bawa kereta biasa je. Have a good one, Muhammad Syaiful Nizam. Duduk kat hotel Hibiscus eh. Bukan Lily. Bukan apa, Reflexia. Bukan Kenanga eh. Bukan Kemboja. Hibiscus. Kirim salam Wan Syamila tau. Kalau saya jumpa dia, awak nak saya kirim salam kat dia pakai apa? Lazada ke? Pakai Ninja Van ke apa? Oh, jumpa depan-depan tak nak tegur. Dalam social media berani nak tegur. Sombong ya. Waalaikumsalam. Drama The Hotel kan? Ya, yeah, The Hotel. The Hotel? Ya, yeah, The Hotel. Tapi season 2. Hadir dari Penang. Perkataan hadir tu memang baik eh bro. Bro ke? Nur Hayat. Bro pula. Sen. Yang payah eh. Salam bagi salam. Salam dari Negeri Sembilan. Salam dari saya orang KL tapi dari Negeri Sembilan. Macam mana tu? Nak kira macam mana tu? Ya. Cuk dah. Eh, tak apa. Abaikan. Hadir Indonesia. Hadir Indonesia. Wah, semua nak pakai hadir pula sekarang ni. Harap satu nanti jumpa Abang Syazwan. Harap eh. Bagus. Umur abang berapa? Umur saya 34 tahun. Ya. Yeah. Ya, yeah, 34 tahun. Amin. Thank you. Shikin Online Business 92. Nama penuh pun bagi terus. Hadir lagi dari JB apa? Dan Hills Batang. Baiklah. Saya kotakan apa yang awak nak. Dan Hills Batang eh. Baik. Saya ambil Dan Hills Batang. Tak jelaslah gambar. Awak nak jelaskan macam mana? Awak nak suruh gambar saya jelaskan apa? Gambar saya tak perlukan penjelasan. Abang Syazwan lama ke kat PD? Kalau ikutkan daripada pagi tadi sampai sekarang, lama juga lah. Saya duduk sini. Tapi kejap lagi balik KL lah.
Orang KL kita geng IC 14. Ah silap, IC saya 56. Mancing yuk. Mancing apa tu? Siapa yang yau.co? Abang, awak ni bukan 6 harkat ni. Ni dah 30 harkat tu. Tak sampai nafas dia. Saja je suruh isap, isap rokok borak je kan. Ah okey, thank you. Eddie Faris. Oh lama. Oh okey, Aina Najiha 5969. Harga Arab-Arab point awak pun macam itulah 5969. Banyak sikit kan point. Assalamualaikum dari Terengganu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam daripada laut. Awak nak ajar saya panjangkan nafas? Boleh, boleh, boleh. InsyaAllah. Liu Yao, saya mark nama awak, cik. Dah solat ke belum? Soalan. Nice, ha? Maklong JB, setia menonton. Ada maklong. Maklong siapa ni? Maklong siapa ni yang tu setia menonton ni? Orang Kedah nak lalu. Eh, lalulah. Tapi kalau lalu ikut Negeri Sembilan ni ada tol tau. Okay, awak DM tepi tau. Tapi jangan tepi sangat. Takut terkeluar nanti. DM tepi tapi jangan tepi sangat. Nanti ke laut nanti susah pula. Lepas syuting di hotel, saya akan syuting Ada Apa Dengan Saka. Lepas tu baru syuting 7 hari minta ikut 3. Jelas ah. Ha? Sudah jelas ah. Ha? Dia nak keluar Helmi 2. Ha? Bila pula ada cerita Helmi 2 ni? Helmi 1 pun tak ada. Semoga kekal dengan Wasyamilah. Puh, terbaik. Ada KH episod baru ni. Ada KH? KH tu mata pelajaran PMR kemahiran hidup. Ajak Wasyamilah join live. Dia tengah syuting tu. Salam dari Singapura, hadir. Wah lama, semua guna perkataan hadir ah. Ha? Bang ni Hauma. Ni hao mu, ni hao mu. Awak noi ni hao ma, saya ni hao mu. Serius lah, ada 7 hari minta ikut 3. Awak dah nampak muka saya main-main ke? Helmi 3? Helmi 3 ni cerita apa? Salam dari Sarawak. Jauh sangat tu nak sambut salam awak tu. Kena naik kapal terbang tau. Waalaikumsalam. Hadir dari Sabah. Jauh, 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 jauh. Hadir mana tu? Watak Helmi sama je ke 7 hari minta ikut 3? Mestilah sama. Takkanlah Helmi tu jadi tiba jadi karakter lain pula. Helmi 3 cerita Juvana. Helmi dalam Juvana siapa, bye? Tujuh hari minta ikut 3, keluar tahun depan. Ha, saya lepas habis cerita hotel ni, saya ada satu lagi syuting. Nampaknya cerita-cerita tu Ada Apa Dengan Saka. Lepas tu baru 7 hari minta ikut 3 saya shoot. Jadi keluarnya tahun depan je. Banjarmasin. Banjarmasin. Banjar Manis kat mana? Salam dari Sabah. Semua salam ni kena naik kapal terbang ah. Sarawak, Sabah, Indonesia, Brunei. The hotel ke? Ya, the hotel. Sebab saya pun duduk kat hotel sekarang ni. Baju lawa. Baju saya ni baju wardrobe. Mana waktu jantina baju saya ni perempuan? Awak panggil lawa. Kenapa tak panggil baju saya handsome? Helmi Juvana tarik harakat panjang. Awak letak muka dulu boleh nak cakap pasal apa? Harakat apa semua, okay? Juvana baru bila bang? Juvana tak boleh nak baru gini sebab semua dah tua. Yang ada anak dua pun ada. Banjar Manis dekat sini. Baik. Saya ada dalam the hotel tapi season 2 lah. Bukan season 1. Season 1 ni Ukasha ada. Aku tengah bocorkan
cerita. Payung carak lantodak bang. Apa, apa benda yang tak ada muka cakap ni? Bodoh. Tak faham lah kau cakap. Acih apa, semua dari naik kapal terbang semua eh. Juvana tetap di hati. Hai Zati. Apa dari London pula? Yang paling best tu yang abang belasah lah tu tak. Oh, yang belasah-belasah semua awak suka eh. Yang apa menangis dengan mak semua tak nak cakap. Yang belasah lah tu tak nak cakap eh. Bukasha dah keluar semalam. Bukasha dah keluar semalam. Lepas ni dia keluar lagi lah lepas ni. Apek member baik dah memang mantap. Salam dari California. Woo, California bro. Speedy macam kawan saya. Ah, saya lah kawan awak tu kalau dah muka Speedy. Jangan serius sangat dek. Bila nak pegang watak hero, saya tunggu ni. Awak tunggu kat mana? Saya datang. Saya bawa watak hero tu. Tunggu mana? Salam dari Pahang. Oh lama. Salam dari Perak. Pers. Hai Ira, awak letak muka awak dulu baru saya jawab soalan awak tu. Dari bilik sebelah, ha, ketuk bilik saya sekarang. Thank you, Aina Najiha 5969. Good luck eh, nyanyian awak. Salah dari Rises. Puh. Puh. Dapat pegang watak ustaz. Puh, ustaz pula. Hello. Season 2 bila keluar, dia terus sambung. Ha, jangan risau eh. Salam dari Melaka. Dari Melaka pula dekat ah dengan Portison. Sawadikap. Sawadikup. The Hotel. Salam Masya Zuan dari Perak. Ya. Yeah. Benar kan jadi hero? Hero apa? Hero saya tak pernah masuk hero remaja lagi. Hero remaja, hero teruna ke, hero apa pun semua tak pernah. Nak pinjam topi boleh? Habis saya nak shoot pakai apa nanti? Dulu masa kawan dengan dia lah. Tapi sekarang dah jadi lelaki orang. Cerita apa ni? Saya syok yang abang pegang watak orang gila. Ah, orang gila. Saya pun syok bawa watak tu. Sebab saya boleh jadi gila. Salam dari Singapura. Aku salam. Salam dari Semenyih, Selangor. Bagi alamat sekali bro. Mana Kak Wan Syamila? Kang saya tunjuk dia dalam toilet saya kang. Faha, what's up macam? Abang buat filem KL Gangster 3. Saya, apalah saya yang buat? Yang buat Syamsul Yusof, bukan saya. Birthday saya hari ni bang, tak mau wish ke? Oh, Cik Fira, happy birthday. Salam dari Kontan. Kontan? Kontan kat mana eh? Ah, faham, aku kat bilik. Ang ada kau dekat KL kan? Saya asal rumah. Ang kat sini ke, Cang? Seronok tengok saya watak 7 hari mencintai ku. Okey, bukan mencintai mu tau, mencintai ku. Mu tu tajuk lain. Diorang ni tak nak panggil aku ke? Aduh, shit lah. Lagu, lagi lagu, best-best sikit. Cuti lah. Oh, ada didik eh. Didik, didik, didik. Kau no, meh ya. So meh ya. Kelajuan yang tinggi. Okay. Buka lagu nasyid lah. Tak ada masalahnya. Thank you Reza Akasha. Hometown Chang-Chang. Jom kita sama-sama bos. Ha? Apa benda ni? Mamat ni dah host ni. Apa benda dia cakap ni? Assalamualaikum bang. Waalaikumsalam. Okay. Didik TV ya. Mendidik kita tahu. Oh lama. Apa cerita ni? Visit a poisonous story. Baik. Hey.
Saya nama Feos Bisu. Feos Bisu? Yes. Apa ni? Layan K drama tak? Saya layan M drama. M drama, B drama, C drama, J drama, semua saya layan. Habis tu, saya bukan ada orang kat sini. Baca korang punya komen je lah. Ukasha mana? Ni ada. Bawah meja ni. Dekat bilik dia lah. Oh, lama. Bahasa mana ni? Tengah shoot. Ha, P drama dia. Penang drama. J drama, Johor drama. Apa lagi? Hello. Lala Washamila. Buy one PUBG Jombang. Saya PUBG tak main. Saya main PUBM. Haha, lain macam sikit. Bruno Mars Malaysia. Janganlah macam Bruno Mars Malaysia. Aku jauh sikit bro. Bruno Pluto. Jauh sikit daripada Bruno Mars. Jauh tu. Hi AG. AG? Lama Lala. Jauh sikit. Mars dekat sangat dengan bumi. Orang boleh nampak. Kalau planet Pluto jauh sikit, orang tak nampak kita buat apa. Main game ular tak? Hai, saya game beruk pun saya main. Awak pernah main ni? Game badak sembuh. Game badak sembuh pun best tau. Dia macam game ular agak. Tapi badak sembuh besar. Sokong saya dengan Lala. Saya dengan Lala nak fight dengan siapa ni? Awak sokong-sokong ni. Mainlah game beruk. Main Saidina je lah. Saidina saya tak main. Saya takkan main Saidina. Panggil Bang. Glasses dalam bilik pun boleh. Nak nampak macam Bruno Mars. Mas pula Bruno Pluto kena pakai spek. Kau tanggal nampak macam Bruno Jupiter, Bruno Zuhal pakai macam Bruno Pluto. Try hisap vape buat bentuk bulat please. Aduh, come on lah. Saya sekarang ni bukan bentuk bulat je, segitiga boleh buat. Saya pernah buat bentuk, buat ni asap bentuk pentagon. Itu hampir nak jadi KLCC dah bagi saya punya asap. Tapi tiba-tiba ada orang tiup kan. Tak jadi terus. Oh, seksi lah. Tak train lah. Pergi jalan duduk tepi kolam nyanyi. Lagu Bruno Mars. Orang dah cakap orang Bruno Pluto. Dia nak Bruno Mars juga. Apa yang duduk kat Mars ni? Mars kan sebelah bumi. Dekat sangat. Ambil lah Zuhal ke. Kan? Apa? Jupiter ke? Apa lagi? Zuhal ke? Bawa gitar sekali. Saya Bruno Pluto lah. Saya main saxophone. Saxophone je ni? Macam ni. Bruno Fernandez, dia kat Manchester. Masih kat bumi. Saya jauh sikit kan? Bruno Pluto. Bukan Bruno Buto tau. Itu mencarut. Tengah shoot cerita hotel lah, hotel season 2. Bruno Neptune, itu jiran. Tell me, ya saya. Neptune tak best sebab Neptune perempuan. Boleh buat cerita pasal planet-planet. Oi, tak nak lah, jauh lah. Nak kena travel lagi kan. Nak buat cerita pasal planet-planet. Jauh sangat. Sekarang ni nak pergi apa,
Nak pergi Thailand pun susah ni, nak pergi pula Pluto lah, Neptune semua jauh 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 jauh. Salam Asa. Awak salam dengan Asa buat apa? Tak balik kampung ke? Kampung? Kampung mana? Pahang ke Melaka? Di hotel TV berapa? TV berapa eh? Ada berapa TV awak ada? Awak tengok berapa TV awak ada? Bilik apa ke? Kat ruang tamu? Saya punya ni TV yang dekat dapur. TV ke berapa tu? Jalan tikus. Janganlah ikut jalan tikus. Tikus nak lalu mana? Kalau awak nak ikut jalan dia, ikut jalan manusia lah. Pahang Raub. Oh Raub, Raub tak boleh nak balik lah. Sekarang tengah syuting TV Ria. Ya, yeah, betul. Tapi jangan tanya TV berapa. Cara cakap pun jenis masuk air macam ni. Tak bosan. Alamak, mana suara? Suara saya mana? Sekejap eh. Oh, ah, nampak? Ni suara saya. Ha, eh, nampak? Ha, ni suara saya, nampak? Tak nampak pula, mana saya tahu. Suara saya tadi pergi ke... Abang dengan Saka bersiri ke movie? Itu adalah series untuk TV3. Nak dengar cerita lawak tak? Cuba tepuk tangan. Awak nak cerita macam mana? Kalau saya tepuk tangan pun nanti kang, aduh malas lah, banyak kerja lah. Nak dengar cerita, nak tepuk tangan lah pula, apa benda semua, cerita je lah. Pandai nyanyi tak? Pandai is pandai, tapi sedap tak sedap itu isu dia sekarang ni. Alah, buat O, buat O. Orang dah pernah buat KLCC lah bro. Baru cerita tadi, orang pernah. Ha, jadi KLCC kita ada kipas. Kalau tak ada kipas ni, dah jadi KLCC. Awak nak tengok saya buat ni, apa ni, Pulau Langkawi. Ha, nampak? Ha, nampak? Langkawi. Apa pun angkara cinta the best. Hello, Assalam. Hello, Assalim. Okay guys, saya punya bateri tinggal merah. Macam dia dah macam sakit sangat tu. Oh, merah, merah, dah merah, 30%. Jadi saya kena charge phone. Jadi apa-apa nanti kita roja-roja lah ya. Haa, okay. Haa, Lim masuk maraja lawak dah ni. Faizul, gerak khas undercover. Ush, awak ni suruh bawa masuk maraja lawak tapi undercover pula. Bahaya ni. Salam dari Sabah. Saya salam dari mana? Dari sini. Siapa nak salam lagi? Siapa nak salam? Sam. Main dulu. Ambil gambar boleh ke kat Lexis ni? Mestilah boleh. Saya pakai port daripada Vape Empire. Ha. EXO X-Kit barunya. Okay, saya pun nak charge handphone. Jadi apa-apa kita roger-roger lah ya.